ओके प्ले करो। इनी मेरा कुलवा सागा मेरा, हाँ इनी सत्तू के तस्ता डालू। हाँ ini ya, ah. Sudah licin lah, dia sudah licin. Dia belum naik lagi. Belum keluar lagi. Yang saga itu angkel, angkelnya, orang tua itu. Terus sekarang di skala apa? Dia salahkan pakcik tu. Dia cakap salahkan pakcik tu. Pakcik bagi tahu lah, you boleh jatuh sebut kat sana pun. Dia sini kalah tu ni ya?